macam I bagi tu kat you all, Mak Sali sini memang tengok I, memang bukan cakap aku lah, memang orang kejar lah. I pun boleh kena kejar dah. Ada sekali tu aku kejar, I tak pakai depan pintu kejar. Tapi sini diorang macam tu yang cakap, diorang suka tengok perempuan cantik. Ha. I pula tak pecah, I memang tak pecah eh. Pak batu pun tak pecah. Pak batu ke, dua batu ke, satu batu ke, tak pecah. Kalau Alun pecah. Ya dah lupa tipu lagu baca kan. Lagi satu, kalau suara kita ni macam ni kasar-kasar, diorang tak kisah sebab diorang faham. Sebab sini cuaca kejap panas, kejap mendung, kejap hujan, kejap sejuk. So suara tu memang bagi diorang biasa kalau suara yang garau-garau tu. Faham tak? Tapi suara saya tak ada lah macam betul-betul manly kan. Suara saya macam, macam apa tu, dia tahu tak macam kelapa. Kelapa tu kalau dia dia macam tu. Dia bagian parut kelapa tu, mesti parut kelapa tu macam tu. Macam kalau dia tarik tak kasar. Kalau dia letak je kelapa tu tengah nak parut tu, macam tu je. Kan? Sebelah kan? Suara tengah-tengah je kan? Suara kita tengah-tengah. Kelapa pula, dia kata. Yakinnya kamu. So random dah sajak ni. Betul, ya Allah, I cakap dengan you, I kat sini kan. Kegilaan lagi sebelah sini, lelaki sado, berlambak-lambak. Berlambak-lambak, bukan nak cakap lah. Memang badan diorang semuanya sado-sado kan, Mak? Kat sini, you pun tak tahu nak cakap. Jarang lah peluk ke depan, semuanya sado-sado. Dengan kau pun sado. Apa dia? Dengan tak pundi sado sekali. Dengan tak pundi-pundi pun sado. Sini jantan sado-sado, perempuan-perempuan ni seksi-seksi. Tapi dalam banyak seksi tu, I juga terdiri. Ada! Gitu. Sebab kita punya seksi kita ni kan, sejuta dalam satu. Kita punya seksi ni sejuta dalam satu. Yang biasa diorang tengok. Perempuan tu seksi-seksi diorang punya pattern lah. Diorang punya design kan. Mak Sali punya design. I design I campur Mak Sali, campur Asian sikit. Ada campur tengah-tengah daripada Kazakhstan. Ada Russia. Dan sekali tu Mak Sali tukar tengah I, are you from Russia? No. No, your eyes look like Russia. No, I'm not from Russia. I'm from, you know, Kapung Jawa. Where is Kapung Jawa? This country? No. Stay. Oh, yes, stay. I will stay. Yeah. This country? No. Stay. Oh, gitu. Kan, kenapalah you orang putih. Tak pun disado. Siapa berminat, pakai iPhone bayar ansuran, boleh klik WhatsApp saya kat bio. Mudah lulus. Betul kedek. Ya, bukan tu orang kat sana cak hati-hati. Lagi sajuk alalang cik gaya. For me lah, as long can stand. Tapi air nasib baiklah tak menggatal. Trafiknya? Kesian saja bawa dia jauh lagi kesian. Kecam dari, tapi di sini tak mampu nak langsung macam sajat. Kan? Campur pula Thai sikit kan? Campur pula ada campuran Thai sikit. Sawadika. Kun meloy na ka. Cung cik nasa cha na ka. Kun Thai ka, kun Australia ka, kun Australia, kun Australia na ka, macam kun Thai, macam Malay na ka, kun Australia na ka, wuih, cie mepo na ka, putus dengan sado bukan sempo, tak baik sebab macam tu. I sayang sangat dengan jadu tau, kita orang dah sign dah.